Hey, mana cian jahin, tercian jahin beti lah. Alah betul. Alah baca yang mana? Mana cian jahlusi? Selain itu boleh usah jahin yang ni. Hmm? Apa selain? Baca lah mana ha? Nono ni asal orang ni. Lucu ni aku bayar kau ini selain apa? Oh, ni. Amal. Swim a sheet, do your thing.